Transport Ministry is calling on the public to submit their views on the appropriate age limit for getting car or motorcycle licenses. Transport Minister Anthony Lok said this was something that should be looked into, as the highest number of traffic fatalities involve those aged 25 and below. Currently, 16 is the minimum age for obtaining a motorcycle license and 17 for a car license. He also urged the public to share their views on the road safety awareness program with JKJR. Untuk kita mengambil lesen memandu, perlu dikaji semula atau tidak? Had umur sekarang ialah 16 tahun untuk lesen motosikal. Sesiapa yang cukup umur 16, dia boleh mengambil lesen motosikal. Untuk lesen kereta memandu, memandu kereta ialah 17 tahun. 16 dan 17 di bawah umur 18 tahun. Dan statistik menunjukkan bahawa banyak kemalangan melibatkan anak-anak muda di bawah 20 tahun itu. Jadi saya nak meletakkan satu...